Okey, soalan yang kedua daripada follower saya. Katanya selepas minum Mustanir setengah botol, batuknya tak berhenti-henti. Kemudian lepas minggu dia tak tahan dengan batuk tu, dia berhenti. Kemudian batuk tu sembuh. Sepatutnya bila makan Mustanir, batuk akan hilang kalau sakit biasa. Tetapi batuknya tak berhenti-henti. Terbalik ya. Lepas minum Mustanir balik, semakin teruk. Kemudian dia merasakan dia berlaku bengkak pada kerongkong dan terasa pedih. Dia minta saya komen. Okey. Selalunya sepanjang saya buat produk Mustanir, sebelum saya pasarkan memang saya kaji dulu. Saya sendiri mengalami batuk yang berpanjangan. Kemudian bila saya minum Mustanir, batuk saya semakin hilang. Anak saya yang kena asma juga semakin baik. Kedua-dua anak saya memang ada serius asma. Siap pergi, saya ada nebulizer sendiri di rumah. Bergantung pada steroid. Tetapi dalam kes ni agak pelik dan saya menjangkakan ada gangguan untuk pengguna saya. Boleh tak abang komen sikit? Okey. Baik, batuk tak berhenti ataupun apa. Sebenarnya saya perlukan maklumat yang lebih sebenarnya. Sebab ni terlalu umum terlalu sedikit maklumat. Kalau baik, kita tengok macam ni. Kalau dia batuk, pertama batuk ada keluar darah ataupun tak. Dan kalau ada keluar darah, bengkak dan sebagainya, bengkak kongkong, batuk keluar darah. Darah tu sama ada darah beku ataupun darah hidup. Dan yang kedua ialah, antara kalau betul ada tanda gangguan, selalunya lepas asar ke maghrib, dada dia akan rasa panas. Tengkuk belakang pun kadang akan rasa panas, rasa berat. Ini antara simptom-simptom gangguan ataupun simptom-simptom santau. Dada rasa pedih. Jadi kemungkinan ada santau. Bagi mereka yang kena santau, pertama sekali saya nasihatkan jangan makan limau, apa-apa jenis limau pun. Daun limau, apa yang bersangkut dengan limau tolong pantang sekejap. Tolong pantang sekejap limau, jangan makan buat sementara waktu. Tapi kena pastikan dulu jumpa dengan perawat, jumpa dengan perawat Islam, pastikan sama ada betul ada santau ataupun tidak. Tapi sebenarnya ada tanda-tanda yang lain selain daripada batuk dan sebagainya. Mesti ada tanda yang lain. Cuma ni agak ringkas dia punya tu. Cuma ingin saya nak kongsikan kepada semua follower apa yang saya tengok ya. Suami saya merubat orang. Kalau orang yang ada santau, dia tak tahu pun yang dia ada santau. Dia kata cuma dia batuk keluar darah. Dah pergi hospital tak ada cakap apa-apa. Suami saya tak akan merawat orang suka-suka selepas disahkan oleh pihak doktor tak ada penyakit. Kemudian X-ray apa semua tak ada masalah batuk kering apa semua. Suami saya minta dia bawa kangkung liar, bukan kangkung yang kita beli kat pasar tu. Dan saya rasa elok kita kongsikan dengan follower antara kaedah rawatan santau daripada suami saya. Dan di dalam produk Mustanir tu memang ada rawat doa ruqyah. Dan kalau ada orang gangguan sihir memang akan rasa kesannya yang tidak enak pada peringkat awal. Okey bang, kongsi sikit bang tentang yang abang bagi kangkung tu. Baik. Untuk santau kita tak pakai kangkung darat. Bukan kangkung yang tumbuh atas darat dia, tak. Kangkung yang tumbuh atas air, yang berjalan atas air. Dekat kolam, dekat lombong. Dan kalau tengok batang dia agak kemerahan. Berbeza dengan kangkung biasa. Sebenarnya kita guna ini untuk santau. Kalau kangkung liar tu, kangkung tumbuh atas darat, liar tu untuk busung. Yang ni untuk santau kita guna kangkung air. Jadi kita minta pesakit tolong bawa. Kita akan rebus, bacakan, kita minta dia balik rebus. Buat amalan untuk minum. Minum pagi sekali, minum malam sekali. Itu untuk santau. Abang ada cerita yang lepas abang mengubat orang tu keluar rambut bergulung-gulung tu bang? Itu biasalah. Keluar rebung jarum tu? Biasa. Itu masa rawatan lah. Bila kita ruqyah dia, kita tepuk belakang. Dia dah minum, dia balik minum, dia buat. Dia datang untuk second treatment. Bila kita ruqyah dia lagi sekali, kita tepuk-tepuk dia. Dan memang ada yang keluar rambut dan sebagainya. Ada yang keluar jarum. Itu semua atas izin Allah lah. Bukan kehebatan perawat, tak. Semua atas izin Allah. Cuma saya syorkan jumpa dengan perawat lah. Jumpa dengan perawat dan jaga amalan. Tolong jaga amalan. Amalan tu kena jaga. Amalan dan solat. Dan untuk santau lagi satu, ayat yang bagus, surah yang bagus. Ialah surah Al-Quraisy tu, li ila fi Quraisy.
Nak jamuh makanan, tolong baca. Amalkan setiap pagi, setiap petang. Baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Dan setiap nak jamuh makanan, tolong amalkan li'ilaf fi Quraisy. InsyaAllah. Santau ke barang kotor ataupun ada racun, dia akan tawar insyaAllah. Okey, sekian, terima kasih. Dan terima kasih juga kepada suami saya, Abang Haji, kerana berkongsi dengan follower saya. Salam sayang, salam ukuah daripada Bonda dan juga suami saya. Assalamualaikum.